sambungan daripada video yang lepas. Dalam video ini, anda akan belajar bagaimana untuk memasukkan gambar yang telah anda dapati, perolehi dari carian Google Search. Saya juga akan menunjukkan bagaimana anda boleh mendapatkan gambar yang bukan copyright, iaitu gambar yang tergolong dalam Creative Commons licenses. Sekarang kita akan pergi melihat macam mana kita akan boleh mendapatkan gambar yang baru, gambar yang lebih menarik daripada Google Search. Ya. Kalau anda cari satu gambar berdasarkan teks, ya, masukkan teks anda, contohnya hospital. Anda pergi ke image. Dalam ni banyak gambar hospital di sini, tapi tak semua yang boleh kita guna sebab mungkin setengah tu adalah bergantung pada copyright, ya. Hak cipta hak milik jurugambar ataupun hak milik hospital itu sendiri. Okey. Jadi kita perlu melihat, kita boleh mencari, ya, gambar-gambar yang mungkin lebih sesuai untuk kegunaan pengajaran. Jadi kita akan pergi ke tools. Kita boleh pilih mengikut size. Kalau sama size besar, medium, ya, ataupun icon, contohnya cari icon, ya. Ini adalah icon, ya, hospital. Kita boleh juga setkan size yang kita perlu. Contohnya kita ambil yang kita mahu yang besar, kita pilih yang macam ini, 10-24, ya. Inilah size gambar-gambar yang inilah gambar-gambar yang bersaiz 10-24 kali 768. Okey. Atau kita boleh letak any size. Jadi kita boleh letakkan size yang tertentu kalau kita mahu, ya. Kita boleh pilih color. Kalau kita mahu black and white, for example. Size ini hospital yang lama-lama, contohnya. Ataupun kita boleh pilih color yang kita mahu, contohnya kita mahu warna kuning. Ini hospital yang berwarna kuning, bilik-bilik ward dia yang berwarna kuning, contohnya, ya. Kita kembali kepada any color. Dan kita boleh juga pilih mengikut type. Nak mungkin pilih lebih kepada face. Jadi gambar-gambar yang dipilih, yang dicarikan oleh Google, ialah gambar-gambar yang ada gambar-gambar orang. Kita boleh juga pilih ikut time. Ya. The past 24 hours, gambar-gambar yang terbaru, gambar-gambar yang minggu lepas dan sebagainya. Kita boleh letakkan masa dan tarikh yang kita perlukan, ya. Okey. Yang saya ingin tekankan di sini sebab tadi kita dah mention tentang usage right, ya, tentang hak milik atau hak cipta jurugambar atau hak cipta sesebuah hospital. Kita perlu prihatin terhadap hak cipta sesuatu image. Dalam hal ini kita boleh pilih mengikut usage rights, ya. So label mana yang ikut yang telah dilabel untuk boleh kegunaan semula dengan perubahan, boleh digunakan untuk semula, ya, maksudnya tanpa perubahan. Image yang boleh digunakan untuk non-commercial, contohnya bukan untuk dijual pakai, bukan untuk dijual beli, dan bukan untuk juga di, ya, kata buat duit, ya. Kita boleh cari untuk kesusahan anda. Jadi ini adalah image yang mana bukan untuk jual beli, ya, non-commercial. Jadi anda boleh guna image ini. Contoh saya ambil image ini, saya boleh guna klik pada itu. Nama lesennya ialah Creative Commons, ya. Saya boleh ambil gambar ni dan saya
saya right click ya, right click, kita ambil right click. Macam mana anda boleh simpan gambar ni dalam komputer anda? Anda boleh right click dan save image as dan letakkan dalam folder anda. Okay, setelah muat turun, saya boleh patah, saya boleh kembali ke PowerPoint tadi punya. Saya tukar nama kepada hospital dan sekarang ni saya akan masukkan image. Klik insert, klik pictures, hospital tadi ya, ini image kita dah, kita muat turun daripada Google search. Klik insert. So ini akan telah ini image ini kita boleh guna. Jadi kita image kita boleh edit, kita boleh right click. Sebab tak nampak tadi, kita tak nampak the tak nampak hospital ya. Kita boleh ubah dia dan kita boleh kembali tadi kita tunjukkan. Saya telah tunjukkan yang anda boleh besarkan size font. Sekarang ni ada sikit isu. Teks tadi tak nampak di hadapan ya. Sebab sekarang ni dia macam kertas ya. Image tu salah kertas dan teks itu satu lagi salah kertas. Jadi image ni kita perlu letakkan image ini di belakang kertas yang ada tulisan hospital ya. Jadi kita akan right click dan send to the back. Nampak tak? Sekarang teks hospital akan ke depan, telah dibawa ke depan dan anda boleh gunakan untuk untuk slide anda. Dan ini saya akan align center. Okay. Dan mungkin tukar color dia. Nampak lebih jelas sikit ya. Okay. Slide kita tengok sekali lagi macam mana. Okay, ini dalam sesi ini anda telah belajar bagaimana cara-cara untuk memasukkan gambar dari desktop ataupun folder di komputer anda. Dan kedua, anda belajar cara-cara insert, masukkan image yang anda telah perolehi daripada Google search.